dago nandiyan yung lagune. Anna or tea? Tambi, kalau ini tuh sah pula, pasti kita, orang ஒரு orang ini main terima, kayaknya itu kasih barang lah, pasti barang tolak sih kan, barang yang enggak. Nggak na, thanks Tambi. Anak rendah ti. Kenapa orang? Rendah. Awal tak? Awal na. Okay. Or pops orang kau terangkan. Sure. Dua orang. Anak itu puding ya? Ina na. Ila parol parol. Parol lah. Kamu nanti pak, baran na. Or, ini apa kaitan? Na, or, opsi ini orang gila na. Ini dalam na, kita parol nanti pak. Halo, solra, solra, ille ille, kenapa, ijali harga, yenda ni vera, vera wortaman da pahama da de, tike ta, tiwun wai ngurutur, papsun wai ngurutur wanda, amboro wis selo, ille ngurutur ni ana poni yara da, gire vera, wortai enia patur ka. Tidak kurang-kurang nenek bagaimana. Pasu ada apa orang kerja. Berbakti. Eh, ira baru, bunuh show. Awan kuterima kau bunuh ira. Hey, ira, hey. Eh, nira, help kura. Apa cacing? Bag harus cepat anda. Baga? Yang ra? Ya, hari ini tidak kurungan pakaran so nala. Yang selalu ikut di sana. Harus cepat ang. Ia baru mandi lah. Tali itu seutuh tali itu tak mandi badi berisi. Enggak pernah ada pun pakai lah. Mandi kiri kiri ni tuh. Ah, adalah tuh mukjiam lah satri kita lah rendah tuh. Ah, enggak pakai tu lah tuh enggak bot tane. Ini hari baru sari lah. Apa? Kupur air. Dengar tapi orang bagi. Anak, nengah mana nengge? Orang lah, bahasa lantai pala pun tak ada, na pati dah ada tapi. Orang pati sendiri kemana nici? Anak dah, awak ini dulu terinci, dia kau kan dengan, awak nari cip botte, ada baga untuk itu puri nonta, jalan kereta akan pati nengge. Gula kena tiada lah gula. Nah, sere, orang ini dah ingat. Anggaru guru allah yang muncul kali kan? Ni mana dah nasi ada? Ada pati yosi kiaman, pati wayang.
பத்தாவதுக்கு ஒரு பப்ஸ் வாங்கி கொடுத்து என் பசியை போக்குற, பசியில் இருக்கிறவங்க பசியை தீக்கிறதெல்லாம் புண்ணியம் சார். இந்த மனசெல்லாம் யாருக்கும் வராது, நல்லா இருப்ப வர. அண்ணா உங்க பேரு? உதவி பண்றதுக்கு ஊர் பேர்லாம் தெரியும் அவசியம் இல்லை பிரதர். ஏண்டா நீ வேற வேற ஒருத்தன் வந்த பாவமா இருக்குது. நீ கேட்டான் டியூன் வாங்கி கொடுத்து பப்ஸ் வாங்கி கொடுத்துருந்தேன் ரொம்பவே செல்லும். இல்லைண்ணா இதுல என்ன இருக்கு பரவாயில்ல.